Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada semua pelajar dekat tempat mahajur sekalian. Okey, so hari ini merupakan hari terakhirlah untuk kita ber-PDPR. InsyaAllah pada hari Sabtu ini anda semua akan pulang ke asrama mahajur lah. Okey, untuk mengikuti sesi secara bersemuka dan sebagainya. Okey, so untuk hari ini, okey, kita akan sentuhlah sedikit ataupun mukadimah kepada bab 5, iaitu bab yang berkenaan dengan genetik. Okey. So, bila kita sebut perkataan genetik ini, okay, kebiasaannya kita akan merujuk kepada beberapa terma lah yang mungkin juga kamu pernah dengar, okay, seperti DNA, okay, ataupun kromosom, okay, perwarisan, variasi dan sebagainya. Okay. So, bila kita merujuk kepada perkataan genetik, ia adalah satu orang kata macam maklumat lah. Okay, maklumat yang kita warisi daripada nenek moyang kita sehinggalah kepada kita. Okay, dan maklumat ini lebih kepada maklumat berkenaan dengan kita punya sifat fizikal kita. Okay, penyakit yang mungkin juga kita boleh warisi daripada kita punya nenek moyang. Okay, dan juga mungkin pertalian persaudaraan, okay, di antara kita dan juga keluarga kita. Okay, nak menentukan sama ada kita ni related ke ataupun unrelated dengan orang tersebut. Semuanya bergantung kepada ilmu genetik inilah. Okay. So, setiap sel, okay, dalam badan kita ini mempunyai bahan genetik tersebut. Okay. So, kalau kamu ingat balik masa form 1, kita, bila kamu belajar tentang bab 2, iaitu bab tentang sel. Okay. Setiap sel, okay, ada beberapa organel. Antaranya ialah nukleus. Okay. Di mana nukleus ini merupakan organel yang sangat penting bagi setiap sel yang mengandungi bahan-bahan DNA ataupun bahan-bahan genetik kamu. Okay, so ini adalah tempat di mana sumber DNA kamu diperoleh, iaitu dalam nukleus. Okay, dalam setiap sel dalam badan kamu lah. Okay, so kita lebih kepada bagaimana kita nak melihat lah. Alright, okay, sebentar ya. Alright, sebentar. Okay, alright. So hari ni kita akan tengok apakah itu genetik. Okay. Dan mungkin kita akan terangkan juga beberapa terma yang kita akan tengok di sini. So, sila rujuk buku teks kamu muka surat 75-76 lah. Okey, dalam buku teks kamu itu kita akan sentuh sedikit berkenaan dengan genetik. Okey, so bila kita sebut tentang genetik ini, the first thing yang kita kena belajar ialah pembahagian sel. Okey, so sel, okey, tak kisahlah sel badan kita ataupun sel-sel di luar sana. Okay, sama ada sel itu eukaryot ataupun prokaryot. Okey, semuanya akan membahagi. Okey. So untuk kita punya badan kita ini, kita ada dua jenis sel, iaitu sel soma dan juga sel seks. Okey. So sel soma ataupun nama lain dia autosom ini, dia merujuk kepada sel-sel selain daripada sel-sel gamet. Okey. Seperti sel kulit, sel hati, okay, sel neuron dan sebagainya. So itu ialah sel soma ataupun sel badan. Yang kedua ialah sel seks ataupun sel gamet kita, iaitu sama ada sperma bagi lelaki dan juga ovum bagi perempuan. Okey, so ini ialah sel-sel yang terdapat dalam badan kita dan sel-sel ini dia akan membahagi. Okey, so sebelum kita pergi lebih lanjut kepada proses pembahagian sel, so kita kena tengok dulu terma-terma yang perlu kamu faham. Okey, so first kali kita ada apa yang kita panggil sebagai kromosom. Okey, so dalam nukleus dalam setiap sel-sel badan kita ini terdapat bahan genetik, okay, yang dipanggil sebagai kromosom. Okey, so kromosom ini merujuk kepada struktur berbenang halus yang terdiri daripada asid nukleik dan juga protein. Okey, so yang membentuk kromosom ini ialah asid nukleik. So asid nukleik ini merupakan bahan binaan dalam kita punya DNA kita ataupun kita punya maklumat genetik kita. Alright? Dan dia panjang dan berlengkar yang terletak di dalam nukleus. Alright? Dan setiap kromosom ini mengandungi satu molekul panjang DNA. DNA. Okay? So, DNA adalah short form bagi deoxyribonucleic acid. Okay? DNA. Alright? So, DNA ini ialah satu struktur yang terdiri daripada beberapa unit asas yang kita panggil sebagai nukleotida. So, nukleotida ini merupakan unit asas kepada pembentukan DNA, di mana nukleotida ini terdiri daripada komponen-komponen seperti gula deoksiribosa, okay, dan juga base bernitrogen dan juga kumpulan fosfat. So, ini ialah komponen asas dalam pembentukan DNA, iaitu nukleotida. Dan setiap nukleotida ini dia ada tiga komponen gula deoksiribosa, base bernitrogen dan juga kumpulan fosfat. Alright.
Dan DNA ini terdiri daripada dua rantai. Okey, ada dua rantai polinukleotida yang berpintal antiselari. Okey, yang juga kita panggil sebagai double helix. Okey, ini sebutan bagi terma bahasa Inggeris, double helix strands. Okey, atau dalam bahasa Melayunya berpintal antiselari. Okey, antara satu sama lain yang membentuk struktur yang dikenali sebagai helix ganda dua. Okey. So ini ialah DNA, deoxyribonucleic acid ataupun acid deoxyribonucleic yang merupakan komponen asas kepada pembentukan maklumat genetik kita iaitu kromosom. Okey. Dan seterusnya kita tengok kepada gen. Okey. So gen ini ialah unit asas perwarisan yang menentukan ciri-ciri individu. Okey. Dan gen ini berfungsi mengawal ciri-ciri yang diwarisi dalam organisma lain seperti kebolehan menggulung lidah, warna rambut, warna anak mata, okey, dan lain-lain lagi. Alright. Dan gen ini dia tersusun di sepanjang segmen kepada DNA di sepanjang kromosom. Dan terdapat beribu-ribu gen di dalam satu molekul DNA. So, gen ini ialah unit asas pewarisan. Gen ini terdapat pada DNA dan DNA ini terdapat pada kromosom. So, itu dia punya aturan dia. Gen, DNA, kromosom dan kromosom ini tersimpan dalam nukleus bagi setiap sel. Okay. So, ini ialah kita tengok kepada terma-terma seperti berikut tadi lah. Okay, DNA, gen dan juga kromosom. Alright. Dan untuk makluman kamu juga, okay, kita punya kromosom. Okay, manusia mempunyai bilangan kromosom sebanyak 46. Okay, so manusia mempunyai 46 kromosom jumlah. Okay, so setiap organisma dia berbeza-beza. Macam monyet lain, gajah lain, pokok lain. Okay, tapi untuk manusia kita mempunyai sebanyak 46 bilangan kromosom. So 46 bilangan kromosom ini jika kita bahagikan dua, jika setiap daripada kromosom-kromosom ini wujud dalam satu pasangan, okay, berarti kita ada 23 pasangan kromosom. Okay, so pasangan kromosom ini yang sama ciri-cirinya, yang sama bentuk fizikalnya, kita panggil sebagai pasangan kromosom homolog. H-O-M-O-L-O-G. So, kita ada 46 jumlah kromosom. Okay, ataupun 23 pasang kromosom homolog. Okay, so kita boleh lihat kita punya pasangan kromosom homolog kita dengan menggunakan satu kaedah penyusunan yang dipanggil sebagai karyotyping ataupun karyotip. Okay, so kita punya maklumat di apa ni, kromosom kita, kita punya maklumat genetik kita boleh dipamerkan dalam bentuk karyotip. Okay, so dalam karyotip ini pasangan kromosom homolog kita akan disusun kepada pasangan yang pertama sehinggalah pasangan yang ke-23. Selalunya pasangan yang ke-23 ialah pasangan bagi kromosom seks kita lah yang menentukan kita jadi sama ada XX bagi perempuan ataupun XY bagi lelaki. Okay, so kita ada 22 pasangan kromosom homolog yang memegang kita punya apa ni, sel-sel soma kita dan pasangan yang ke-23 iaitu satu pasangan, iaitu pasangan kromosom seks yang menentukan jantina bagi seseorang individu. Okay, so kita punya kromosom pun tadi kita ada dua, iaitu autosom dan juga kromosom seks. So autosom itulah yang ada 22 pasangan yang menentukan kita punya ciri-ciri fizikal kita seperti warna mata, warna rambut dan sebagainya. So itulah autosom. Okay, kromosom seks dia menentukan kita punya jantina, sama ada jantina kita lelaki ataupun perempuan. Okay, so ini berkenaan secara mukadimah lah, okay, bagi tentang topik apa ni, genetik ini. Okay, saya boleh je terangkan tentang mitosis dan juga meiosis, tapi mungkin dekat sini tak berapa sesuai lah sebab dia mungkin agak sukar difahami. Okay, so saya hanya tambahkan kita punya kelas pada setakat ini sahaja. Okay, so harapan saya semoga kamu sebelum balik ini dapat siapkanlah apa sahaja kerja-kerja yang saya dah bagi sebelum ini, yang berpending ke apa semua tu. Okay, sila siapkanlah sebelum kamu balik semula ke asrama pada hari Sabtu ini. Okay, so sentiasalah alert dengan pengumuman yang dibuatlah oleh pihak sekolah melalui WhatsApp guru-guru kamu, WhatsApp ibu bapa kamu. Okay, so kita jumpa lagi lah pada kelas yang mendatang pada minggu hadapan. Okay, selamat kembali ke sekolah dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.